Buka kabel. So, klinik tu. Siapa? Awak dalam klinik ke? Kat klinik ke apa? Dekat klinik. Kat klinik. Buat apa? Adik saya cek gigi tu. Alright, oh, alright, alright, right, right. Aiman Fadlan, Aiman Fadlan. Okey, yang mana ada uh, buka je dulu tak apa. Saya nak saya nak saya nak tu. Dah tengok. Alright. Okey uh, Scene semua dah ada So saya cepatkan Okay so hari ni adalah kita nak tengok uh, Okay okay no Shafika uh, problem tak apa Nanti betulkan balik eh Alright, Okay so, so straight forward Hari ni kita nak tengok macam mana penggunaan tumbung Okay uh, semua orang dari store dah tumbung Tumbung store Ada yeah. Dah dah. Okey. Right. Dah dah. Dah dah. Alright. Okay, dah install. Okay, uh, hari ni saya, okay, saya terangkan dulu lah. Hari ni kita hanya buat introduction saja. Saya bagi pengenalan macam mana tumbuh interface Java supaya awak faham. Lepas tu minggu depan baru kita go details macam mana penggunaan tumbuh dan sebagainya. Boleh? Siapa yang tak install lagi tu boleh tengok dulu. Nanti habis kelas nanti you guys boleh try out eh. Alright. Boleh? Eh? Alright, okay. So, boleh buka tumbuh masing-masing dulu. Tak. Baik punya apa tu Baik? Nasi goreng. Okay. Uh, boleh off mic dulu eh. Ha, uh, takut ada mengganggu kawan-kawan awak eh. Alright. Okay. Okay, uh, nampak tak screen yang saya share ni? Nampak, nampak. Alright, okay. Nampak, saya nampak. Alright, okay, semua dah ready? Dah, dah. dah eh? Alright, okay. Right, okay. So, uh, apabila kita buka, the first time kita buka, kita punya tumbum. Okay, tak kisahlah tumbum 7 ke, tumbum 5 ke. Macam saya, saya pakai tumbum uh, Storyboard Pro 6. Okay. So, dia akan bagi you guys this, the welcome punya interface lah. Alright, okay. So, bila kita dapat welcome punya interface, you guys akan dapat this. You guys just close saja dulu. Yang kita nak tengok adalah yang depan ni dulu. Okay. Yang depan ni. Alright, okay. In which yang depan ni akan menunjukkan yang kita punya nama yang kita akan namakan pada kita punya projek dan sebagainya. Kenapa ramai sangat orang ni tiba-tiba? Ada 20, 28 orang. Alif Yunus. Cuba add tadi. Okay. Alright. Okay. Semua nak ada nampak interface macam saya? Ada eh? Alright. Okay. Alright. Okay. So, bila kita tengok interface yang first-first kat depan ni, awak akan nampak yang dia ada tulis project name, project directory, project title, project subtitle, lepas tu bawah tu camera size, frame rate dan sebagainya lah. Okay, so yang kita nak tengok hari ni lah kita macam mana kita nak buat penyusunan pada nama kita apabila kita start plan kita punya storyboard. Alright, okay. Dalam storyboard punya sistem ni, dia akan align dengan apa yang kita buat. Okay, jikalau kita tekan pada nama kita, dekat atas ni maksudnya kita save sebagai kita punya working file. Okay. Kita akan save sebagai kita punya working file Yang nombor dua tu Project uh, directory tu Okay, project directory tu Secara default dia Dia akan save dekat awak punya C Kalau awak tengok dekat saya punya tu Dia ada C, username, sepetra Lepas tu document uh, Ini dekat tempat asal dia simpan So, untuk project awak Saya uh, memberi suggestion lah uh, okay, Idea di mana Awak boleh tekan browse dekat sebelah kanan dia tu so awak boleh simpan dekat awak punya secondary hard disk. Kalau siapa-siapa yang ada PC yang awak ada buat partition-partition tu, jangan samakan dengan partition awak punya local disk. Kenapa jangan sama? In case tiba-tiba ada berlaku masalah dekat sistem awak, awak punya kena virus ke dan sebagainya. File awak dah save siap-siap dekat dalam awak punya secondary punya storage. Okey sebab macam saya cakap hari itulah kita akan start buat projek daripada awal. Saya tak nak nanti buat buat tiba-tiba in the middle ada masalah dengan PC, habis semua file awak hilang. So rugi awak nanti. So awak boleh setkan simpan dekat secondary punya storage lah jika kalau awak ada secondary punya storage. Kalau tak ada secondary punya storage, later habis kelas ni awak uh, partitionkan awak punya storage buat secondary storage. Backup lah in case ada apa-apa jadi eh. Okay. So you guys boleh setkan dekat situ. Project title dan yang dekat bawah ni lah. Yang ni kita nak tengok dulu. Yang dekat bahagian dia tulis camera size. Okay. Apa function camera size? Kenapa dekat dalam kita punya storyboard setup ni ada camera size? Jika lah awak tekan pada tepi sebelah kanan dia tu ada arrow ke bawah. Bila awak klik dia akan bagi list. Okay. List size kita punya video yang akan jadi. Okey, ataupun list size yang kita punya frame akan jadi. Kalau awak tengok kat situ, kita ada 108024 frame, 25 frame, 23.976 frame, lepas tu 720, 4K, 8K dan sebagainya lah sampai lah bawah tu kan. Alright, okey. Kesemua sizing ni adalah sebenarnya size yang telah disetupkan oleh storyboard. Okey, apabila sebelum kita nak masuk ke harmoni. Storyboard ni digunakan dulu untuk size uh, buat kita punya size actual size untuk kita punya kartun. Lepas tu baru kita hantar ke harmoni, harmoni akan ikut flow yang sama. That's why kalau tengok macam mana orang buat animasi dekat luar tu dia boleh dapat size yang panggung wayang tu semua dia dah set up daripada sinilah. Okey. Yang kita tengok kita punya yang high end punya animation punya house production okey macam Pixar lepas tu kita ada Walt Disney dan sebagainya dia orang akan set up kat sini set siap Okey daripada 2D, one set to 2D dia orang akan hantar ke department untuk modelling dengan rigging. Ah ha, dia orang dah dapat file yang sama. Tetapi since that kita tak akan buat untuk panggung wayang punya size, kita akan stay pada HD TV 1080p 24 frame per second. Alright. Okey, ini adalah project yang kita akan set up lah. Okey. So automatically bawah ni dia akan keluar width dia 1920 times dengan height dia 1080 dan 24 frame adalah dia punya kelajuan yang frame yang kita akan play later on bila kita buat kita punya animatics animation nanti. Alright? Okay? So far semua okay? Boleh eh? Alright. Okay. Okay. okay, okay. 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 Alright. Okay. Next sekarang ni kita nak buat kita punya project name. So since like this adalah trial saja, so apa saya nak buat, saya nak you guys tulis nama you. Okay. Lepas tu you guys tekan underscore test. Okay. Okay. Dah? Dah. Okay. So, bila kita tulis kita punya project name atas kata for example sekarang ni example saya, saya letak nama saya dan underscore test. Awak perasan tak dekat project title tu pun akan copy benda yang sama? Ah, uh, right. Okay. Eh? Okay. Sebenarnya saya saya akan explain apa beza kita punya uh, project name dengan project title. Okay. Project name ni adalah kita punya nama kita punya file yang awak akan simpan. Project title ni yang akan keluar nanti bila kita nak print out. Ingat tak yang hari Isnin hari tu saya ada tunjuk awak sampel of uh, file yang di mana yang ada storyboard yang size A4 banyak-banyak-banyak tu kan? Okay. okay. Yang first nama yang keluar tu adalah nama project title. Jadi sebenarnya dekat project title ni kita boleh tukar kepada nama lain kalau kita nak. Okay. Cuma dekat sini dalam sistem dia memang terus detect lah. Kadang-kadang ada setengah budak dia suka tulis kat sini. Katalah for example saya tulis nama saya. Saya tulis final project. Ha, okay, macam ni final project. So nanti dekat sini dia akan keluar nama saya final project. Nanti bila saya print out pun akan keluar nama saya final project. So nampak tak cantik kat situ. So apa awak boleh buat? Awak setkan nama awak macam ni. Nanti yang untuk next file lah. Eh. Okay, set macam ni. Yang bawah ni awak tulis apa sebenarnya nama sebenarnya. Kata for example awak nak katakan ini adalah kartun antara untuk assignment. So awak tulis kat situ. Animatics. Uh, character one. ah uh, something like that. So, nanti bila kita keluar kan, dia akan terus siap-siap tulis animatic character one. Dia tak akan tulis yang nama projek awak. Projek awak hanya nama pada file dia sahaja. Alright. Okay. Boleh faham? Boleh eh? Alright. Okay. Tak apa. Saya akan remain pada nama yang sama dekat sini. Supaya senang awak tak confuse. Okay. Once kita dah tulis nama kita dekat sini. Sekejap eh. Saya letakkan balik. Okay, once kita dah tulis nama kat sini, kita boleh tekan create project. Oh, dah ada ya, sorry. Saya tukar sekejap eh. Tiga. Okay, saya tekan create project. So, once kita dah tekan create project, dia akan keluar satu pop-up baru. Okay, kejap eh. Okay, Okey, nampak tak yang pop-up saya ni? Ada tak? Ada? Yeah, yeah. Ada, alright. Okay. So, dekat sini ada beberapa panel yang saya akan terangkan. Uh, function dia pakai macam mana dan kenapa reason dia, dia buat macam tu. Alright, okay. So kita ada tiga panel. Panel pertama yang dekat sebelah kiri awak ni, okay. Panel yang kedua yang dekat sebelah kanan awak ni, okay. Dan panel yang terakhir ada yang dekat sebelah bawah ni lah. Jadi kenali sebagai thumbnails. Alright, okay. So ada tiga panel dekat sini. Okay. Kita akan go through one by one panel supaya awak tahu function dan kegunaan setiap satu panel tu supaya tak confuse nanti. Okay. Panel yang pertama, panel yang pertama dia ada terus bagi pada awak canvas, white canvas untuk tempat kita punya drawing. Kalau perasan dekat tengah-tengah canvas tu ada satu bounding box. Yang bounding box tu sebenarnya yang tadi ingat tak mula-mula sebelum kita set up tu kan kita ada setkan kepada HDTV 1080 time 1920 betul? Ha, inilah dia punya saiz tu. 1080, 1920. Walaupun dia ada bagi lebihan dekat sebelah atas dengan sebelah sebelah bawah. Maksudnya kita boleh lukis luar daripada kawasan bounding box. Tetapi nanti bila kita dah export, dia hanya akan keluar yang dalam bounding box ni sahaja. Yang kita akan nampak nanti yang dalam bounding box saja. Yang luar tu kita tak nampak. Okay. That's why dia bagi extra lah. Extra space untuk kita nak buat drawing kita nanti later on. Okay. So sebelah kanan kita punya canvas untuk kita draw tu. Kita ada layer. Kalau awak tengok dekat situ dia dah siap-siap bagi layer background dan juga A. Okay. Apa function layer? Okey, dalam kita punya storyboard first, storyboard satu yang kebiasaannya kita buat, apabila kita ada panel satu, kita intend untuk melukiskan dua tiga karakter pada satu storyboard sahaja. Kenapa kita lukis karakter pada satu storyboard? Sebab storyboard tu kita tak menggerakkan karakter by karakter, tapi kita menggerakkan storyboard by storyboard. Okey daripada satu satu box ke satu box. Tetapi dalam storyboard 2 ni kita akan menggerakkan karakter by karakter. Ha okey. That's why kita boleh buat layer. So awak kena adaptkan dalam awak punya pemahaman bahawa dalam storyboard 2 ni kita boleh menggerakkan satu karakter dengan satu karakter yang lain secara berasingan. That's why kita boleh buat layer banyak-banyak layer. Katalah for example saya ada tiga karakter. Saya akan buat satu karakter untuk background, rumput-rumput rumput, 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 rumput atau pokok-pokok. Yang layer yang yang A ni saya buat karakter satu, nanti saya akan buat satu lagi layer, saya buat karakter dua. So dia lebih senang nanti bila saya nak menggerakkan satu karakter dengan satu karakter yang lain. Ha, nanti kejap lagi saya akan tunjuk awak kenapa kita boleh buat layer by layer. Alright, okay. So far okay, semua boleh faham? Boleh eh? Alright. Okay. Okay next. Kita akan pergi kepada panel yang sebelah dia. Okay. Panel yang sebelah ni adalah basically panel yang related to kita punya canvas. Kalau awak tengok ke atas tu ada empat tab. Panel, storyboard, tool properties dan juga library. Okay. Kalau kita return pada panel yang pertama. Okay. Yang panel first tu. Dia ada tulis siap-siap. Scene 1, panel 1. Okey, maksudnya sekarang ni kita berada di scene yang pertama, panel yang pertama. Okey, yang dia ada duration, lepas tu bawah dia ada dialog, ada action notes, sludging dan juga notes. Okey, setiap satu ni masih lagi kosong dan kita boleh masukkan dialog yang related untuk dengan kita punya a uh, uh, character yang kita lukis dan juga scene yang kita nak buat nanti later on. Okey? Setiap satu dialog ni kita boleh import. Action ni kita boleh letak. Kata for example dialog ni adalah dialog untuk karakter yang ada dekat kita punya box ni sahaja. Lepas tu action notes. Apa yang akan terjadi pada karakter kita yang pertama ni. Okay. Lepas tu selagi ni kita akan letak extra-extra dan notes. Maybe awak boleh letak notes. Ini adalah medium shot. Ini adalah wide shot. Ini adalah uh, flashing shot. Uh, so, bila kita hantar kita punya storyboard kepada department untuk riga ataupun second department untuk animates, diorang dah tahu siap-siap apa yang akan jadi pada kita punya scene yang kita dah draw ni awal-awal. Alright, okay. Lepas tu kita tengok panel yang kedua dekat sebelah atas tu, dia ada storyboard. Okay, dalam storyboard ni adalah, kalau tengok tu dia ada script. Okay, dekat sinilah kita akan letak kita punya whole script of kita punya story. Okay. So kita akan letak semua. So kita akan tahu one by one dekat mana kita nak placing kita punya scene by scene punya script lah. Alright. Okay. Lepas tu yang ketiga kita ada tools. Okay. Tool properties ni related. Dia sangat-sangat bermain peranan dan related dengan kita punya tools yang sebelah kiri kalau awak tengok paling sebelah kiri tu kita ada mouse, kita ada brush, kita ada pencil. Setiap kali awak tukar dia punya tools dekat sebelah tang sebelah tang sebelah tangan belak. Sebelah kanan tu pun dia akan tukar juga. Dia punya tools yang ada. Alright, okey. Stamp, rubber, text dan sebagainya. So kita boleh pilih Which one yang kita nak dan macam mana kita nak modify kita punya tools Kejap lagi kan kita akan try juga tools ni Macam mana function Supaya kita boleh tahu detail secara untuk penggunaan dia Alright Okay Dan bahagian yang terakhir sekali adalah bahagian paling bawah Iaitu kita panggil sebagai thumbnails Okay Thumbnails ni sebenarnya adalah uh, Return balik pada panels eh Yang dekat sebelah kanan atas tu return balik pada panels Okay Okey, yang paling bawah sekali ni kita ada kita punya thumbnails. Okey, thumbnails ni lah yang akan menunjukkan berapa kita dah buat, berapa scene kita dah buat. Secara anggaran lah, kasarnya kita akan tahu. Kalau kita ada 10 thumbnails, maksudnya kita ada 10 scene. Okey, so function thumbnails ni adalah untuk kita tengok secara overall. Berapa macam mana drawing kita related tak daripada satu scene ke satu scene yang lain. Okey. Alright. Okay. Apa saya nak buat sekarang ni pergi dekat thumbnails tu awak right click dekat sebelah uh, yang kotak yang ada line merah tu nanti dia akan keluar option. Dia ada panel, dia ada scene. Okay. So, saya nak awak tekan new panel Okay. Once you guys tekan new panel, jadi tak macam saya punya tu? Jadi kan dia ada dua Dia ada dua kotak putih kan ha, Tetapi dua kotak putih ni Masih lagi berada dalam satu kotak Yang warna hitam belakang dia tu betul Kan alright Okay apa maksud dia Kalau awak tengok eh ini adalah sin satu lagi. Maksudnya kita masih lagi berada dalam sin satu. Okey, sekarang ni kalau awak klik pada kotak yang pertama, okey, awak tengok dekat panel sebelah kanan atas, dia akan tulis sin satu panel satu. Okay, nampak kan? Okay, cuba awak klik kotak yang kedua dekat thumbnails tu. Dia akan tukar jadi scene satu tapi panel dua. Perasan kan dekat situ? Okay, kenapa nak kena ada dua panel? Kenapa kita tak boleh buat satu scene? Sebab saya, kalau tak silap saya, awak dah menjadi kebiasaan satu storyboard, satu sahaja. Lepas tu awak akan buat storyboard yang lain betul. Ah uh, scene yang lain kan? Ah uh, jenis satu. Okey, dalam bila kita bercerita pasal animatics. Animatics ni maksudnya kita boleh menggerakkan karakter. Kita boleh uh, buat movement pada kita punya storyboard. Okey. Saya bagi satu example. Okey, jikalau kata for example, awak berada scene yang pertama. Scene yang pertama ni adalah situasi dia Ahmad nak keluar rumah tetapi masih lagi sedang bercakap dengan adik dia dekat depan pintu. Okey. So awak ambil kotak pertama ni, awak lukis gambar Ahmad Gambar muka Ahmad lah. Okay, Ahmad tengah cakap, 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 cakap. Lepas tu awak ambil panel yang kedua ni, awak lukis gambar adik dia pula. Tengah cakap, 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 cakap. Adakah dia masih lagi dalam scene yang sama? Betul kan? Dia masih lagi dalam scene yang sama. Okay, that's why dia ada dua kotak. Bagi memudahkan untuk kita melukis ataupun membuat animatik. Okay, maybe kata for example, once you can lukis Ahmad, mesti you nak animate dia punya mulut. Mesti you nak animate dia punya facial expression, betul? Okay, dan dekat sini juga you nak lukis gambar Adik Ahmad yang ada muka dia juga, ada mouth lising dan juga facial expression. Kalau kita combine kena dua agak susah nanti kita nak memahami. That's why dia dah siap set up kat sini scene satu panel satu. Jadi kita tahu scene pertama Ahmad dengan adik dia dekat depan pintu yang bercakap Ahmad dan juga adik dia. Alright. So faham penggunaan panel? Boleh? Boleh guys? Faham sir. Alright, okay. Alright, kalau tak tahu, just bagi tahu eh. Saya akan explain lagi sekali. Alright, okay. Boleh kita teruskan? Boleh, hmm. Boleh, Alright. boleh, boleh. Okay. Boleh, boleh. So, sekarang ni, lagi sekali pergi kat bahagian thumbnail tu. Sekarang ni, right click lagi sekali. Cuba tekan new scene. Cuba awak tekan new scene. Bila awak tekan new scene, apa yang akan terjadi? Dia akan buat satu lagi kotak yang ketiga. Tapi kotak yang ketiga tu takkan masuk dalam bounding box kotak yang pertama tadi. Sebab apa? Sebab dia ni dah jadi scene yang kedua. Dia takkan combine dengan scene yang pertama tadi. Ha, so continuous lah. Sampailah berapa scene yang kita ada nanti. Kita akan tahu macam mana fungsi dan function setiap satu dalam kita punya thumbnails. Alright? Okay? Boleh? Boleh Jadi ya? yang pertama tadi yang kotak kedua tu ni rasa? Ha? Saya tak apa-apa gila. -apa Siapa cakap tadi ya? Eh? Okay. Ha, okey. Ah, okey ya. Okey. Boleh ya? Boleh ya? Boleh. Okay. Okey, alright. Okey. Boleh kita continue eh? Okey. So sekarang ni pergi pada awak punya canvas Ah ha, Sekarang ni baru kita nak sentuh sikit pasal dia punya equipment Dan juga dia punya tools-tools yang ada ni lah okay. So saya rasa yang tools-tools sebelah kiri ni Mouse, brush, pencil, stamp, rubber, text Kita punya objects, kita punya pen Dan kita punya hand ni adalah the most common memang dah ada lah Sebab saya rasa awak dah belajar Adobe Photoshop betul? Adobe Photoshop dah hmm. belajar kan? Ha, dia adalah sama sahaja. Okay. Cuma ada few things lah yang uh, dia tak similar. Uh, tapi dia sama sahaja. Okay. So, so sebelum kita pergi saya dekat sini. Belajar si. Adobe Photoshop. Ha? Tak belajar Adobe Photoshop? Ada orang tak belajar Adobe Photoshop eh? Tak. Illustrator? Sebab saya Abang Sam tu saya pakai Abang saya ni online saya online. Oh, saya online. online. Okay, online. Online awak pakai apa ah? Kami just edit gambar guna canvas canvas, Canva. Ah, gambar. ah, canva. Canva. Okay. Canva. Okay, okay, Saya terangkan eh. Okay. Untuk mouse yang pertama ni adalah kalau kita nak buat selection. Kalau kita ada objek apa pada kita punya atas kita punya canvas ni. Kalau kita nak buat selection. kerja lagi saya akan tunjuk. Yang kedua ni adalah brush. Kalau kita nak buat drawing. Pencil kita akan ambil drawing macam pencil. Stamp ni kalau kita nak buat copy. Kita nak tampal-tampal-tampal. Rubber standard macam common punya physical punya pemadam. Kita nak padam kita punya tu. Text. Kalau kita nak buat text. Kita nak letak text pada kita punya lukisan ataupun drawing. Ini adalah objek. Kalau awak tengok pada objek ni. Dekat hujung ni ada satu arrow kecil. Kalau awak tekan lama sikit. Dia akan keluar. Rectangle, ellipse, line dan juga polyline. Okay. So you guys boleh lukis the exact. Uh, object yang kalau kita nak. Kalau kita nak lukis. Okay. So paint bucket ni pun sama. Kalau kita nak color kita punya subject. Okay yang dekat bawah ni kita ada kita punya eyedropper dan juga hand lah kalau kita nak movekan kita punya canvas ataupun sebagainya. Alright, okay. So berbalik pada kita punya layer tadi. Layer yang sebelah kanan kita punya canvas tu. Okay. So dia dah bagi siap-siap kat situ background dan juga A. Alright. So apa saya nak buat sekarang ni. Saya nak awak rename yang A tu. Okay. Right click pada yang layer A tu. Rename layer tu jadikan character satu. Okay. Rename yang A tu jadikan dia character satu. Okay. Right click. Lepas tu rename layer jadikan dia character satu. Okay dah? Duh. Boleh? Dah eh? Okay. Lepas tu sekarang ni kita nak tambah satu lagi layer. Okay. Untuk tambah satu lagi layer ambil mouse awak letak dekat bawah dia bawah daripada layer tu sikit right click dia akan ada bagi dua option satu option new vector layer satu lagi adalah bitmap layer okey saya akan explain dulu sikit eh apa beza antara vector layer dan juga bitmap layer vector layer adalah layer yang di mana kita draw direct terus dekat atas kita punya canvas menggunakan tutus yang ada sebelah kiri in which kita boleh modify kita boleh delete, kita boleh tukar, kita boleh resize. Okey, kita boleh tukar color dia. Itu kita panggil sebagai vector layer. Manakala bitmap layer ni adalah satu layer yang kita ambil gambar daripada luar, kita import gambar yang kita tak boleh buat apa-apa dah. Dia jadi seketul-seketul lah macam tu. Awak nak padam tak boleh, awak nak nak tukar color tak boleh, awak nak modify a particular bahagian pun tak boleh. Alright? Okey, itu dua. Okey. Kenapa ada dua? Katalah for example awak masih lagi mengekalkan hand drawing. Awak nak buat hand drawing. So apa awak buat adalah awak draw atas paper. Lepas tu awak snap gambar. Awak snap gambar, awak nak import gambar tu awak kena guna bitmap layer. Awak tak boleh guna vector layer sebab dia tak akan boleh masuk. So awak aa, masukkan guna bitmap layer baru awak boleh import gambar tu masuk. Lepas tu buat new layer vector awak retrace balik benda tu. So uh, itu cara dia Tapi since dah hari ni kita akan buat Drawing direct atas kita punya screen Saya nak awak tekan pada new vector layer Bila awak tekan new vector layer Dia akan hasilkan satu lagi layer baru yang dekat atas tu So saya nak awak rename juga Jadikan dia sebagai character 2 Okay Right, semua okey? Boleh? Ada siapa yang terlepas? Tak ada saya semua okey. Semua okey eh? Okey. Okey, cantik. Alright, okey. Sekarang ni setiap satu layer ni kita kena asingkan, kena belajar awak kena start implement eh. Background, background saja. Karakter satu, karakter satu saja. Karakter dua, karakter dua saja. Kalau macam, "Sir, saya nak tambah lah, saya nak letak bangunan." Buat satu lagi layer, letak bangunan saja. "Sir, saya nak tambah kereta." Buat satu lagi layer, letak kereta saja jangan Sir. combine ya yeah. maksudnya ha? dekat dalam satu layer tu ha? Just satu drawing je yes. kalau karakter karakter saja betul satu satu layer satu drawing saja ha oh. ke, kejap lagi kan saya akan tunjuk awak kenapa kita kena buat satu layer satu drawing saja alright okey so sekarang ni pergi ke bahagian background dulu klik pada bahagian background okey lepas tu pergi dekat sebelah kiri awak ni ambil brush ambil brush tools Okey, pergi belah kiri ambil brush tools Okey Okey, lepas ambil brush tools Lepas tu pergi dekat panel yang sebelah kanan ni Tekan pada tool properties ni Okey, tool properties ni Awak akan dapat a several selection of brush yang awak boleh guna Nampak, dia ada brush Macam-macam jenis brush Lepas tu awak boleh besarkan size dia. Okay. Awak boleh buat dia smooth. Awak nak dia smooth ke tak nak smooth. Lepas tu bawah dia color pun awak boleh tukar. Awak nak color yang macam mana. Okay. So you guys boleh play around. What kind of color you guys nak pakai. Alright. Okay. Katalah for example saya akan stick dengan uh, dark blue dekat sini. Okay. Saya punya drawing adalah dark blue. So. Eh. Tak naklah dark blue. Saya nak lukis rumput. Sebab di background kan, Di layer background. saya, saya nak lukis sumput. So, saya ambil yang ni. Dan brush yang saya akan ambil, selection of brush ni yang ada preset ni. Saya akan ambil yang ni. Yang ada texture sikit. Ha, so, dia macam ni. Alright. So, once dah dapat tu, awak pergi dekat atas awak punya stage tu. Awak just draw saja. Okay. So, saya punya ni agak ada texturize sikit. Okey. Nampak tak drawing saya dekat atas skrin awak? Nampak kan? Okey. So you guys boleh pilih, okey, maximum size dan saya akan tukar balik saya punya brush saya ni, okey, kepada lain punya. Supaya dia ada variety, variety of uh, uh, rumput lah. Okay. So you guys draw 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 keep drawing. Buat dulu yang rumput tu eh. saya macam tebal lah. Ah uh, uh, kalau tebal awak tekan ni. Nampak tak maximum size tu? Nampak tak maximum size tu? Awak boleh turunkan size dia supaya dia jadi nipis. Ah uh, ini adalah untuk kita tebal dan okay. kita nipiskan. Okay. Jadi tak? Ah, ha, kat situ awak boleh. Bisa jadi. Haa okey. So awak boleh adjust, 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 adjust. Okey dalam masa yang sama. Awak juga boleh tukar color. Okey macam for example secara logik. Rumput takkan semua color sama. Dia akan ada light color. Dia akan ada dark color. So saya adjust saya punya color ni. Kepada light color sikit. Okey. So saya redraw balik. Supaya rumput ni akan ada variety of color lah. So dia tak ada satu color sahaja. So kita nakkan variety color pada kita punya rumput. Ah, uh, sir? Ya. Ah, uh, kalau saya nak retrace daripada image yang betul, ha? nak pakai bitmap layer. Ah, yes, awak kena pakai bitmap layer, lepas tu import gambar tu, lepas tu awak retrace balik daripada bitmap layer tu. Alright, sorry Okay Okay. okay jadi tak awak punya rumput? Jadi ada siapa-siapa yang tak jadi rumput dia? Tak boleh lukis? Ada masalah dengan drawing? Boleh? Alright. Okay, clear. Okay, sekarang ni. Lah. Katalah, for example, saya ada satu situasi. Okay, saya perasan dekat sebelah kanan ni, saya punya rumput ni macam cacat. Okay, rumput saya ni macam cacat. So, apa saya buat? Saya pergi dekat atas ni, saya tekan mouse yang berwarna hitam ni. Select mouse ni. Okay. Bila saya tekan mouse warna hitam ni, sorry, saya tekan mouse warna dia akan jadi ikon yang macam ikon lasso ni. Lasso tools ni. Ataupun gambar belon ni. So, lasso tu ni, ataupun selection ni, dia bagi kita function supaya kita boleh select mana-mana bahagian yang kita nak. Kata le, for example, saya nak ujung ni. Apa saya buat, saya klik, saya select dekat ujung ni. Nampak? Dia akan select yang hujung yang saya boleh select je. Dan saya boleh ambil, saya boleh ubah rumput ni ke depan. Nampak? saya boleh re-adjust rumput saya. Kata for example saya nak reselect balik saya ambil yang ni, saya boleh move ke depan dan saya boleh besarkan dia punya size dia. Sorry. Nampak? Dia adalah sorry. Dia adalah movable. Kita boleh resize. Kita boleh adjust dia punya size yang mana kita nak. Itu function kita punya selection tools. Nak kecikkan dia, nak nipiskan apa dan sebagainya kita boleh buat. Nampak? Semua adalah adjustable. Kalau saya nak select semua pun boleh. Just sorry. Saya nak select semua boleh. Saya ambil tu atas ni, saya tekan semua dia akan auto select semua. Sekarang ni cuba try select tengok. Boleh ke tak boleh? Boleh guys. Boleh select. Boleh kan? Okay. So settle bahagian pertama So kita dah ada kita punya background Okay Sekarang ni Kita kembali pada kita punya layer Kalau perasan sebelah background tu Ada gambar mata tu Nampak tak perasan ada gambar mata tu So awak tekan gambar mata tu Tutup dulu Supaya dia tidak mengganggu Untuk kita lukis pada uh, Layer yang kedua Okay Dah? Boleh? Okey, sekarang ni saya pergi layer yang kedua iaitu layer di mana karakter satu. Okey, karakter satu ni lah saya akan start draw saya punya first karakter saya. So, saya tekan yang sama juga. Okey, saya pergi dekat atas ni. Saya akan ambil saya punya brush saya. Okey, so saya naikkan saya punya brush tebal sikit supaya Nampak kartun dia punya tebal tu sikit Smoothing ni pun saya up sikit smooth Okay Untuk pengetahuan awak Dia punya option dekat sini Bukan sekadar dua ni je setau Awak boleh tekan Nampak tak ada icon dekat sebelah sini ni Icon arrow besar ni Awak tekan situ Dia akan bagi option lagi Awak boleh adjust awak punya tips Awak nak macam mana Nak tekan smooth Smooth dia level dia macam mana Transparency dia pun awak boleh adjust Dua tip dia pun awak boleh adjust Awak nak tip dia macam mana semua sini adalah lebih detail. Alright, okay. So you guys boleh play around lah. Tengok yang mana, which one is yang you guys comfortable untuk uh, lukis dengan draw eh. Okay, so saya dah set kat sini. So saya mulakan saya punya drawing kat sini. So apa yang saya boleh buat, saya boleh start draw saya punya character. Kata for example, this are my first character dekat sini. so Okay, so these are my first character yang saya draw kat sini. Okay, character saya yang pertama lah. Okay. Alright, okay. So you guys boleh draw you guys punya character dulu. Darul, apa yang muka macam kamu, Zarul? <laughs> Alright. Ya, yes, saya. Kenapa? -mu muka macam kamu, Zarul. Biji. <laughs> Alright, okay, okay, alright, okay Dah draw dah karakter, karakter satu Ada siapa-siapa ada masalah untuk drawing ha, Dia memang kalau siapa-siapa yang baru Yang baru tak pakai tablet tu Dia memang akan ambil masa lah Sebab you nak biasakan pergerakan mouse uh, Apa, drawing dengan ni lah Selalu biasa kita tengok apa yang kita draw Ini terbalik, kita tengok kat screen Tapi kita tak nampak apa tangan kita draw ha, Dia agak confused sikit lah, ha, okay tapi jangan risau ya. Nanti lama-lama tu awak akan faham lah macam mana nak buat. Sir. Ya, ya. Pakai mouse tak boleh ke? Ya? Boleh pakai mouse. Tak ada masalah. Ah, okay. Ha, tapi bila pakai mouse tu, drawing awak tak secantik kalau pakai pencil lah. Ah, okay, okay. Ha, tapi boleh try pakai mouse tu yang risau. Alright, okay? Laptop. laptop tak, pakai pake mouse tapi pakai, pakai tool yang kat tepi tu yang boleh buat bulat, boleh langkung tu boleh kan? Boleh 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 boleh. Yeah, ya, tadi siapa tadi cakap letak tadi? Emang eh, kena Ha. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay. Yes. siapa tadi yang pasal PC tadi? PC laptop tadi apa? Tak, laptop saya touch screen saya beli pen je lah kan. Ha, ah, betul-betul. Alright. Alright, okay. Boleh kita continue? Okay, alright. Okay, so sekarang ni saya dah lukis saya punya drawing kat sini. Tapi saya eh, tak cantik lah pula sebab saya pakai ink warna hijau. So, apa saya boleh buat? Saya pergi balik dekat selection tu saya dekat atas tu, yang mouse hitam tu. Saya boleh select semua. Saya boleh adjust saya punya colour. Saya nak dia gelap ke? Saya nak tukar dia warna biru ke? Saya nak tukar dia warna merah ke? Dia masih lagi editable. Sebab apa? Layer kita ni adalah vector layer. Kita boleh adjust kita boleh vektorkan dia. Okey. Katalah for apa? sir, saya punya mata ni macam cacat lah. Okey. Awak boleh draw ni, select ni, dia akan select ni, kita boleh besarkan mata. Kalau nak besarkan mata saja. Alright. Ah okay. So, kita boleh just kata, eh, uh, mata ni macam uh, tak best lah mata ni warna ni kan. Uh, ah, okay. So, apa saya buat adalah, saya adjust sikit mata ni bagi macam ni dan saya bagi dia warna hitam sikit. Ha okey. So nampak tak? Mata warna hitam, yang lain dia warna lain. Okey kita boleh readjust. Kalau for example rambut ni ha kita nak bagi dunia funky sikit. Ah ha, saya tukarkan rambut dia ni jadi warna ha, neon. Ha. Okey. So setiap benda yang awak draw, setiap benda itulah kita boleh adjust. Akan menjadi masalah Kita boleh adjust sama dia Kalau nak select semua pun Macam Sir saya punya terlebih daripada Kawasan yang bounding box Boleh Kecilkan dia Okay ha, Masukkan dekat dalam Kita punya kawasan ni So kita tahu Ini adalah character satu kita Alright Okay Alright Semua ada masalah Boleh Boleh draw Okay clear Alright Okay So sekarang ni pergi balik pada layer awak Okey, tutup mata dia. Sekarang ni continue untuk lukis karakter pada layer yang kedua. Okey, select karakter dua tu. Okey, sekarang ni saya nak awak draw karakter dua. Sama juga, awak boleh dia menggunakan brush ataupun awak boleh menggunakan pencil. Which one you guys boleh prefer, tak jadi masalah. So, saya stick kepada saya punya brush. Okay, saya maintain. So, color saya adjust. Saya pakai dark color sikit dekat sini. Dan saya akan lukis a karakter dekat sini. Uh, maybe a proper character sikit lah. Okay. Alright, okay. Alright, okay. proper character sikit kat sini. Okay, so saya ada proper character dekat sini. Okay, sama juga jika kalau saya nak eh, buat adjustable, saya boleh adjust saya punya color, saya boleh adjust saya punya shape lah kalau saya nak padam ke, saya nak besarkan ke dan sebagainya. Alright, okay. Okay, so sekarang ni kita ada dua karakter. So sekarang ni buka balik awak punya yang mata tu, setiap layer tu. Buka, buka. So kita ada dua karakter. Karakter satu, karakter dua dan juga kita punya layer background bawah. Okay. So sekarang ni apa bila apabila kita nak buat okey nanti bila kita nak move kita nak menggerakkan awak maybe nak gerakkan karakter satu ni eh sorry awak maybe nak menggerakkan karakter satu ni keluar daripada sebelah kanan dia masuk dalam frame okey Maybe karakter ni, karakter dua ni akan daripada sebelah kiri frame dia akan masuk ke sebelah kanan, betul? Jikalau kita buat semua dalam satu frame, so agak susah kita nak nak select kita punya karakter ni. Okey, sekarang ni saya berada di layer karakter dua. Okey, nampak tak saya berada di layer karakter dua? Saya pergi dekat mouse hitam ni, saya cuba nak select karakter yang ni tak boleh. Sorry, yang tu. Okey, saya cuba nak select karakter satu tak boleh. Kenapa saya tak boleh select karakter satu? Sebab saya berada di layer karakter 2. So, hanya karakter 2 je saya boleh select. Jadi, saya boleh gerakkan saya punya karakter 2 ni tanpa ada masalah apa-apa. Saya nak gerak kiri ke, saya nak gerak kanan ke, saya nak letak animation ke, saya nak tebal, nak besar ke, dia tak akan efek pada karakter yang pertama tadi. Okay? Sama juga jika lah saya dah tekan layer karakter pertama, saya nak select karakter 2 dengan background tak boleh. Dia hanya boleh select layer yang pertama sahaja. Itu sebab kita kena buat layer by layer. Sebab lebih senang nanti kita nak buat adjustment dan sebagainya. Katalah ada satu situasi lah. Saya tahu sekarang ni semua orang dekat rumah. Adik-beradik kat rumah. Kakak kat rumah. Katalah awak tengah nak siapkan projek. Awak nak siapkan projek. Lepas tu awak ada karakter satu ni. Karakter eh, satu ni macam cacat mata dia. So awak ambillah pemadam. Okay. Ambil pemadam nak padam lah yang mata yang karakter satu ni. Okay? So awak ambil pemadam, tekan pemadam, awak pun padam, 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 padam. Tiba-tiba dia kacau, oh mak kau, Terpadamlah lah yang mata karakter dua ni. Macam mana nak buat? Betul, kadang-kadang adik kacau kan, oh abang, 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 Alamak. Tapi awak ingat eh, sekarang saya berada di layer pertama. Bila saya lepas saya punya mouse, tengok apa jadi. Dia takkan padam layer lain. Dia hanya akan padam layer yang kita select sahaja. Walaupun saya padam pada layer yang lain, dia tak akan padam. Ah, Walaupun saya padam rumput apa ya? Eh? Rumput ni saya padam. Dia tak akan padam sebab saya berada di layer yang pertama. So safety safety ada kat situ. Jadi awak takkan lose awak punya karakter. Bayangkanlah kalau for example awak combine karakter satu dengan karakter dua ni, tengah elok-elok padam, tiba-tiba pam. -tiba, oh. Ah, dah nak kena redraw balik kan ha ah, itu kalau drawing kalau lah kata for example awak ada animate dah gerakkan karakter awak tiba-tiba terpadam mata ah boleh boleh mengundang kemarahan sebenarnya ni kalau macam tu <laughs> okay. So safety -ness memang ada kat dalam kita punya storyboard tumbung ni Memang dia dah tahu siap-siap Kalau drawer dia memang akan macam tu Mesti ada benda-benda yang terganggu lah Tangan terplank out lah dan sebagainya That's why dia buat this kind of punya Safety -ness yang ada kat dalam dia punya sistem dia Alright, okay So far semua okay? Boleh? Boleh, alright Okay Ada apa-apa soalan tak? Ada apa-apa soalan tak? tak semua okey. Alright, okey. So untuk tutorial hari ni hanya sekadar ni saja pengenalan. Ha ini adalah basic pengenalan. Awak dah tahu draw, awak dah tahu macam mana nak tengok yang panel sebelah kiri kanan ni. Okey. Alright, okey. Lepas tu awak dah tahu macam mana nak buat yang kita punya extra panel dengan scene dekat bawah ni. Lepas tu awak dah tahu dah draw macam mana nak buat layer by layer. Awak dah tahu macam mana nak gunakan brush. Awak dah tahu macam mana nak select color dan besarkan kita punya brush tu. Brush tools tu. So at least nanti bila next time awak nak draw, awak dah tahu the idea dia macam mana nak draw dan sebagainya. Alright? Okay? Sir. Ya. Yeah. Kalau macam terpadam tu tekan Ctrl Z tak boleh? Terpadam macam mana? Ya tadilah terpadam saya beritahu. Ter, ter, tersilap padam karakter tu lepas tu nak tekan control Z balik. Boleh. dia macam boleh. Saya. Boleh. Kan? boleh. Tapi macam saya bagi tahu lah kalau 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 water padam sekali tak apa. Kalau water macam tu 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 macam ni. Oh, uh, okey okey. Ah, that's why that's why kita buat dua tiga karakter dan dua tiga karakter eh dua tiga. Sorry, dua tiga layer. Dan satu lagi adalah bila kita nak menggerakkan karakter nanti, kita tahu okey karakter satu ni yang akan bergerak. So kita hanya select pada layer satu saja. Dia tak akan mengganggu layer layer dua dengan layer background tadi tu. Ha. Dia memudahkan kita lah. Sebab banyak eh. Bila kita masuk storyboard dua, kita dah kena fikir kita nak animate. Kita nak animatik dia. Kita nak kita nak tambah pergerakan. So that's why kalau boleh kita asingkan siap-siap. Ha. Supaya mudah untuk kita nak apa gerakkan dan juga color later on dalam kita punya character. Alright. Okay. So far okay. Semua boleh? Boleh. Right. Okay. Sekadar ni sahaja tut tutorial hari ni. So hopefully lepas ni, you guys boleh try to discover lagi uh, dengan lebih detail macam mana nak menggunakan paint bucket. Uh, kita punya tools ni kalau awak nak draw object, awak boleh draw object. Okay. Dekat sini awak boleh pilih color. Awak boleh tebalkan size dia. So you guys boleh make a square. Kalau you guys nak buat yang uh, kartun yang jenis petak-petak dan sebagainya. If you guys nak implement text, you guys boleh implement text. And you guys just typing untuk bubur. Uh, apa wordings dan sebagainya Okay Semua boleh try dekat sini Yang tools tool ni Jangan risau uh, Awak try macam mana pun Letak macam mana pun Jangan risau PC awak tak akan meletup Dia uh. rasa. Ya yeah. Dia kebanyakan tools dia tu Dia macam Sama macam tumbuh harmoni kan Ya yeah, sama macam tumbuh harmoni uh. Uh, okay, Dia okay. sepatutnya Awak kena belajar Awak kena belajar storyboard dulu Baru pergi harmoni Tapi dia ter terbalik tau uh -huh. uh, Kita belajar harmoni dulu um, Harmoni dulu Sepatutnya kita dah draw-draw ni Kita dah siap Baru kita pergi harmoni Kita animate kan 100% Ah uh, yang ni dia hanya uh, partial animation saja. Kita akan menggerakkan kita punya karakter tu secara biasa saja, bukan secara detail. Macam ada pergerakan tangan, macam ingat remember 12, 12 principle animation, squash, stretch. Nampak ada banyak KPT yang uh, dah pening eh? <laughs> bukan bukan KPT yang dah pening. Sebenarnya uh, isunya sekarang ni uh, sebab kita saya buat awak punya courses tu masa tu ada dua semester setahun. Okay, dan uh. semester pertama awak akan belajar yang uh, drawing ni dulu dan semester kedua baru awak akan belajar storyboard 2 plus dengan harmoni tapi disebabkan bila kita dah convert kepada trimester satu tahun ada tiga semester so kita kena reshuffle balik uh, bila reshuffle yang storyboard storyboard 1 ingat atas semester lepas awak belajar storyboard 1 ah uh, ingat ingat bila awak belajar storyboard 1 awak belajar harmoni so jadi benda tu related dia tak boleh, saya tak boleh letak storyboard satu dengan storyboard dua dalam sem yang sama. Nanti awak pening. Ha, that's why saya kena asingkan. Ha, okay, tapi tak apa, jangan risau. Dia, dia masih lagi related. Jangan risau. Ha, okay. So awak boleh try awak benda-benda tepi ni dulu. So uh, minggu depan, minggu depan hari Isnin eh. Okey kita set kan. Kita punya kelas drawing adalah hari Isnin pagi 8.30. Kita punya kelas hari Khamis ni adalah adalah kelas lecture. Kelas lecture adalah saya akan post all the notes and apa reference dekat dalam kita punya Google Classroom. So ada few tasks awak complete the task. So kita tak akan ada live pada hari Khamis. Kita hanya ada live pada hari Isnin sahaja. Okey boleh? Boleh Alright boleh, okay So jika ada apa-apa Persoalan dan sebagainya Kita Saya akan cuba pu, Awak post kat dalam group uh, Saya akan cuba Setakan Tu kalau tak boleh Saya akan tunjuk awak Secara live nanti Pada hari Senin nanti Alright Okay So boleh save Kalau awak nak save Kalau tak nak save Tak apa Kita tu Alright okay So far semua okay Boleh buka kamera balik ha. Mari kita tengok Siapa yang tidur <laughs> Alright Okey semua boleh eh Okey right uh, Hopefully Hopefully with the short punya uh, Tutorial pada petang ni Saya harap uh, Dapat uh, Membantu awak sikit lah Memahami macam mana Menggunakan storyboard tumbuh Ya yeah, Okey Siapa yang tak ada Dekat depan PC Balik nanti You guys try out Macam mana menggunakan Storyboard tumbuh Supaya the next week uh, Hari Senin tu Kita dah tak ada masalah uh, Tak tahu ni guna apa Ni guna untuk apa Ni guna untuk nah, apa. Tak, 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 tak. Alright Okey boleh boleh alright. Okey, a uh, yang siapa tak ada tablet tu, a uh, yang saya guna sekarang ni adalah yang ni. Ini adalah brand uh, a bukan Hue On. Hue On, saya lupa. Ah, uh, ni Hue On. Uh, saya beli dengan harga RM98. Kat mana saya? Uh, Shopee. Oh, elok. Ah, uh, uh, ni, ni Alip, Alip punya tu. Ah, uh, okey. Oh, yang macam Alip punya. Ah ya. Yeah. Alani macam Alip ke Hakim? Ah right okey. Ah ni 98 je saya beli. Ah okey. So memang memang Alib. Ah memang memang okey. Memang tak ada masalah. Dia siap ada kalau tengok kat sini dia ada four button, four input button. So saya boleh tekan yang ni untuk reverb, uh, return back. Jadi saya nak tekan enter ke, saya boleh custom lah. Sama macam tablet-tablet biasa. Cuma dia punya size dia lah. Size dia adalah a uh, 7 inci. 7 inci saja size dia. Ah tapi okeylah masih Wajib, lagi kena beli tu? Ah terpulang. Kalau awak rasa nak drawing cantik awak kena ada. Tapi sebenarnya sebagai seorang student animation memang kena ada satu. Ha, ingat, eh. Awak beli ni bukan untuk semester ni saja tau. Nanti continue semester sampai final project pun awak kena pakai benda yang sama. Ha. Okey, boleh eh? Alright. Saya beli pen lah. untuk touch screen. Ha, uh, kalau siapa yang touch screen tu tak ada masalah awak terus beli pen. Siapa yang tak ada touch screen menggunakan PC dan sebagainya awak kena beli tablet lah, drawing tablet. Ha. Alright, okay. <coughs> Alright, okay. So, kalau tak ada apa-apa, saya rasa itu saja untuk kelas kita hari ini. Okay. Sebelum saya, kita beredar just nak double check. Dalam kelas kita sebenarnya ada 27 orang student. Tapi kenapa dalam kita punya meet ada 29 orang? Dua orang spy, spy. Spy kelas lain. Siapa, siapa tak ada yang tersilap dekat dalam ni? Boleh saya panggil nama tak? Ainul Irshad Alif Farihin Amar Daniel Farik Zafri Haikal Iskandar Khairul Ekwan Muhammad Az Zubair Muhammad Badrul Amin Muhammad Razin Naif Muhammad Zairul Ikmal Nur Aina Inshira Nur Farah Wahida Nur Miza Kamila Oh Miza Kamila ni dia nak berhenti eh? Eh? ke? Duit? Saya Nijang nak Ada dengar cerita Mijak. Ke orang lain? Ha. Ha. Okey tak apa Jawab sekarang Jawab No, jawab. no Miza No Miza Kamila tu Okey Lain tu Okey okay. Lepas tu No Syafika No Raini Melain Binti kubah. Basri Lepas tu Nurul Ain Fatiha Itu adalah kelas 0201 Ada total ada 17 orang ke dalam tu Okey, kelas 02 pula ada Ahmad Lufi, Aiman Fadlan, Hakimi Mustaqim, Haziq, a uh, Mukdis. Muqdi, ha, okey. Muhammad Alif, Muhammad Fakrul Irfan, Muhammad Irfan Bahtia, Muhammad Syabil Haikal, Muhammad Zarul Ridwan, Nur Hafizah dan juga Nurul Zulaika. Ada siapa-siapa yang saya tak sebut nama dia tapi ada dalam kelas kita sekarang? Kelas 02. Ay, nak nama nama dia. Dia. Ada siapa-siapa yang ada dalam kelas saya Tapi saya tak sebut nama Boleh tekan Orang kosong satu Siapa kosong satu? Saya, saya Aha. Aina ha. Ah, Kenapa? Macam mana boleh ada sesat dalam kelas ni? Eh? Ha. Saya memang kosong satu lah Kosong dua kosong satu Sekejap, sekejap eh Eh, nama awak memang sini Nurul Ain Inshira ada ha. Ah, Nur Nurul Aina ha. ada S jom. Siapa yang saya tak sebut nama tadi? Ha. Ceng ceng ceng. Aku oi. Saya ha. saya saya. Siapa? Oh Akbar. Sorry Akbar, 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 Akbar. Saya tak ambil nama awak. Okey, Akbar ada. Akbar nama awak memang ada Akbar. Jangan risau. Nama awak ada lagi seorang. Ara ara. Siapa lagi seorang? Ha. Yen yeah, ada nama yang asal tu? Ha. ada orang Ni ada seorang. okey tak apa apa. Ah nanti saya akan double check balik. Ah uh, kalau ada siapa-siapa rasa tersalah masuk kelas tak apa awak boleh keluar daripada grup ni dan grup kelas Telegram cuba check balik dalam sistem. Gerak-gerak <cuk> balik. Maybe, dalam minggu ni uh, dia ada update sistem dan sebagainya. Alright, okey. Alright, okey. So saya rasa kalau tak ada apa itu saja untuk kelas kita hari ini. Balik nanti try out awak punya tumbung cuba-cuba, eh, uh, uh, minggu depan nanti kita akan cuba dengan lebih detail macam mana kita punya tumbuh lagi, alright okay? okay, thank you guys, assalamualaikum uh, waalaikumsalam waalaikumsalam thank you sir thank you sir thank you eh eh